Hey. Bawa ke sana. Jangan sampai kat Simin. Kotor Simin tu. Bawa ke sana. Tu pasir tu bawa ke sana. Tarik ke sana. Tarik sikit Aziz. Tajang. Bawa macam ni. Bawa macam ni. Gini. Tarik tu. Okey, kaki Aziz pula bawa. Dah Haziq lah awak. Haziq ambil tak? Aku nak air Haziq. Kenapa masuk pada sini lagi? Mana kucing oren Haziq? Kucing oreng mana Aziz? Baba nak main ni kucing ni. Besarnya ayam ni. Dia ada main ayam. Dia main. Oh, dia bertelur. Ada keluar telur dalam tu. Dia telur satu. Tu ada nampak tu telur tu. Tu. Tengok bawah punggung dia tu ada telur.